Okey, baik. Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan kepada semua yang, yang mendengar video saya ini. Hari ini cikgu akan mengajar ya satu tajuk yang agak popular dalam peperiksaan PT3 Geografi iaitu pola pertempatan. Biasanya tajuk ini akan keluar di bahagian B ya. Dia bersama-sama dengan soalan peta topografi Ataupun dia juga boleh keluar dalam soalan nombor tiga atau nombor empat iaitu soalan struktur. Okey baik, seterusnya kita lihat apa yang dimaksudkan dengan pola pertempatan. Pola pertempatan bermaksud corak atau reka bentuk iaitu susunan kawasan kediaman manusia di sesebuah tempat ataupun kawasan iaitu bagaimana bentuk reka bentuk Uh, pertempatan yang ada di situ sama ada dari segi keseragaman ataupun kedudukannya yang rapat ataupun berjauhan ataupun dia dibina secara deretan uh, mengikut pinggir pantai ataupun jalan raya ataupun dia dibina secara bertaburan. Okey kita lihat satu persatu. Pola Pertempatan di Malaysia ada empat ya. Kita lihat yang pertama iaitu pola berpusat. Yang kedua adalah pola berkelompok. Yang ketiga adalah pola berjajar. Dan yang keempat adalah pola berselera. Okey, kita lihat pola pertempatan berpusat. Sebelum tu kita rujuk kepada gambar yang ada dalam video ni. Nah, ini adalah satu pertempatan yang agak padat yang wujud atau yang terbina di kawasan di persimpangan jalan. Nah, di sini bukan saja ada rumah tapi juga ada bangunan-bangunan. Okey, kita lihat dengan lebih detail ciri-ciri pertempatan tersebut. Okey, rumah atau bangunan di sini dibina secara rapat di sesuatu kawasan yang jadi tumpuan penduduk. Okey, ya, eh, biasanya kawasan pola macam ni dia agak padat penduduk jadi rumah yang dibina agak rapat-rapat dan juga ada juga bangunan-bangunan yang lain kita lihat ya yang kedua di sini terdapat beberapa kemudahan yang dibina seperti pusat perniagaan. Ah ha, maksudnya di sini ada bangunan-bangunan kedai. Sama ada kedai pakaian, kedai basikal, kedai makan, kedai dobi, kedai membaiki kereta dan sebagainya. Ha, selain itu dia juga merupakan kawasan pusat pengangkutan. Mungkin di sini ada stesen bas, stesen teksi, ada lapangan terbang dan sebagainya. Okey, seterusnya dia juga ada kemudahan awam seperti sekolah, klinik, balai polis, pejabat pos dan lain-lain. So seterusnya dia juga ada rumah ibadat. Ha, kalau yang beragama Islam di sini akan dibinanya masjid ataupun kalau yang beragama Hindu di sini ada kuil seterusnya ada tokong untuk kaum Buddha dan juga ada gereja ha, kita lihat aa, mana penduduk yang ramai di sini apa dia punya agama biasanya mereka akan bina rumah ibadat masing-masing. Okay, biasanya penempatan di sini dibina di kawasan persimbangan jalan. Okey kita lihat dia punya pattern ya, dia punya pola. Ha, di sini ada jalan raya dan penduduk akan membina rumah di sekitar persimpangan jalan raya tersebut. Ha, bila penduduk bertambah ramai, maka ada keperluan untuk membina kemudahan-kemudahan lain seperti sekolah, ha, balai polis dan sebagainya. Dan mereka juga akan mendirikan rumah ibadat masing-masing. Okey, kita lihat contoh lokasi. Okey, ini sebuah bandar yang kita lihat yang agak padat penduduk. Ini adalah pekan bagian serai. Ya. Pekan di mana sekolah kita ya, sekolah cikgu. Okey, kalau kita lihat pekan bagian serai ni, ya, dia berkembang di persimpangan jalan. Ha, ada jalan yang saya tunjukkan dengan line berwarna merah tersebut. Ada simpang 4 di situ. Selain jalan, dia juga ada apa yang saya bulatkan tu. Itu adalah masjid. Okey, seterusnya di sini juga ada sekolah dan ada juga pusat pengangkutan iaitu stesen bas. Jadi dengan ciri yang ada, maka pekan bagan serai kita boleh kategorikan sebagai pola pertempatan berpusat. Okey bagaimana pula pola penempatan berpusat ini ditunjukkan dalam peta topografi. Okey bagaimana kita nak kenal pasti? Okey di sini ada dua keratan ya peta topografi dan ada beberapa pola penempatan yang ada dalam peta tersebut. Kita lihat yang pertama di sebelah kiri. Okey ada Kampung Sepat, ada ladang ketampi, ada Kampung Kejora. Jadi di mana pola penempatan berpusat? Okey, lihat yang saya bulatkan tersebut. Ha, di Kampung Kejora, dia menepati ciri-ciri pola penempatan berpusat. Dia terbina agak padat di persimpangan jalan dan juga ada kemudahan seperti pejabat pus, sekolah dan klinik. Okey, baik kita lihat pula keratan yang kedua. Itu di sekitar Bandar Anggerit Jaya. Ha, dia juga dikategorikan sebagai pola penempatan berpusat sebab kita lihat dia juga ha, agak padat menjadi tumpuan penduduk ada kemudahan seperti balai polis ada sekolah klinik mahkamah dan sebagainya jadi dua lokasi yang ada dalam peta tersebut kita boleh kategorikan sebagai pola penempatan berpusat okey baik kita lihat pula pola yang kedua iaitu pola penempatan berkelompok Ha, di sini kita lihat dia susunan rumah agak teratur, cantik ya. Eh. Kita lihat ciri-ciri dia secara dengan lebih jelas. Okey, cirinya yang pertama, susun atur rumah adalah secara berkelompok dan terancang. Okey, ya. bila dia terancang, maka kita lihat susunannya juga agak teratur, cantik ya. Eh. Biasanya dia terdapat di kawasan ladang. Ha, kawasan ladang ni biasanya Tuan punya ladang akan membina petempatan untuk pekerja. Jadi dia buat satu tempat khas di mana di situ akan dibina rumah-rumah untuk pekerja ladang. Okey, situasi yang sama berlaku di kawasan felda di kawasan rancangan pembangunan tanah persekutuan di mana kerajaan akan membina petempatan yang khusus bagi peneroka untuk mereka tinggal. Okey, kita lihat contoh ya. Ini satu lakaran. Ha, katakan ini satu kawasan peta. Okey, ada jalan untuk penduduk dan di situ akan dibina satu penempatan yang berkelompok dan nampak teratur ya sebab dia adalah pola yang telah dirancang awal. Okey, kita lihat contoh lokasi di Malaysia. Di mana ya? Okey, kalau kita lihat gambar ini salah satu contoh pola pertempatan berkelompok di Felda Sri Ledang. Satu Felda yang terletak di negeri Johor. biasanya Felda akan membina satu pertempatan yang khusus untuk tempat tinggal peneroka Felda. Jadi kedudukan rumah yang telah ditetapkan ha, jadi dia agak teratur dan tersusun. Okey, kita lihat macam mana bentuk pola dalam peta topografi. Ha? Pola pertempatan berkelompok ni. Okey, ada dua keratan juga. Kita lihat di sini. Ha? Di situ ada ladang ketampi. Tengok keratan di sebelah kiri. Ha? Ada kawasan kelapa sawit. Dan rumah-rumah tidak dibina di kawasan ladang. Tapi ditempatkan di satu tempat yang khusus. Maksudnya peneroka... Sorry. Maksudnya pekerja ladang akan... Uh, ditempatkan di satu kawasan yang khusus dan rumah-rumah dibina secara berkelompok. Okey, lihat bulatan yang saya buat tu. Itu adalah antara contoh pola pertempatan berkelompok di ladang. Okey, ada lagi satu dan ada lagi satu yang ketiga. Okey. Sekarang kita lihat yang sebelah tu pula, keratan yang kedua iaitu di kawasan kemajuan tanah Bukit Payung. Ini antara contoh kawasan Felda. Okey, sama juga situasi macam tadi di mana penempatan bagi peneroka telah dibina di tempat yang khusus dan secara berkelompok. Ada lagi satu. Okey, itu. Jadi ini salah satu contoh pola penempatan berkelompok dalam peta topografi. Okey, yang ketiga. Pola penempatan berjajar. Ciri-cirinya rumah atau bangunan dibina di pinggir pantai, di sepanjang jalan raya atau di tepi sungai. Ada tiga situasi ya, sama ada di pinggir pantai ataupun di tepi-tepi jalan raya ataupun di tepi-tepi sungai. Okey, rumah yang dibina akan nampak tersusun secara deretan dan pola dia kita lihat hampir seragam. Okey, kita lihat contoh ya. Ini satu contoh. Okey ada jalan raya dan mereka akan membina rumah di pinggir jalan raya. Jadi kalau kita lihat macam ni dalam peta, ada jalan raya dan rumah dibina mengikut selari dengan garisan jalan raya ni, kita akan anggap dia adalah pola pertempatan berjajar. Dan situasi yang kedua, okey, boleh juga dibina di kiri dan kanan jalan tersebut. Dia juga masih lagi dianggap sebagai pola pertempatan berjajar contoh lokasi yang ada dekat negara kita. Okey, ini satu contoh situasi rumah yang dibina di tepi jalan raya di kawasan sawah padi. Nah, kalau kita lihat dia susunan rumah tu adalah selari dengan jalan. Okey, contohnya ini gambar ni diambil di Sekinchan, Selangor. Ha satu kawasan sawah padi ha di kawasan Selangor. Kita lihat pula contoh lokasi yang kedua. Okey, pola pertempatan selain di pinggir jalan raya, dia juga boleh didapati di kawasan pinggir pantai. Ah ha, seperti yang kita lihat di pantai timur Semenanjung Malaysia. Kalau kita pergi ke Kelantan dan pergi ke Terengganu, kita akan lihat ya macam dalam gambar tu, rumah dibina di tepi pantai, ah ha, selari dengan pinggir pantai. Ini juga adalah kita kategorikan sebagai pola pertempatan berjajar. macam mana polanya dalam peta topo kita lihat bentuk rumah-rumah dalam peta topo okey ada dua keratan satu di kawasan sawah padi saya ambil yang kedua saya bagi contoh di kawasan pinggir pantai okey kalau kita lihat ya di kawasan sawah padi yang di sebelah kiri tu rumah-rumah dibina ha di tepi jalan raya di kiri dan kanan jalan raya okey kita lihat yang saya bulatkan ni yang pertama okey yang kedua yang ketiga dan yang keempat. Ini kalau kita lihat dalam peta, situasi yang macam ni, pola yang macam ni, kita akan anggap dia adalah pola pertepatan berjajar. Okey, keratan peta yang kedua iaitu sebuah kawasan di pinggir pantai. Di mana rumah dibina selari dengan garisan pantai. Okey, di kawasan yang saya bulatkan tu. Okey, kalau kamu lihat pola yang begini, kita boleh juga anggap dia adalah pola petempatan berjajar dalam peta topo. Okey baik, kita lihat pola yang terakhir iaitu pola petempatan berselera. Biasanya rumah-rumah begini berada di kawasan pedalaman. Ha yang jauh daripada bandar. Kenapa dipanggil berselera nanti kita lihat. Okey ciri-cirinya bangunan atau rumah dibina secara berselera atau berjauhan antara satu sama lain. Maksudnya, sebuah rumah dengan rumah yang lain, jarak dia adalah jauh-jauh. Ada yang 5 meter, ada yang 10 meter, ada yang 15 meter. Jadi, jarak antara satu sama lain juga tak tetap. Dia tidak seragam. Okay, rumah kediaman kelihatan bertaburan dan susunannya pula tidak seragam macam yang saya sebut tadi. Okey, biasanya dia terdapat di kawasan kampung, ha, iaitu di kawasan pedalaman, di kawasan kebun kecil getah atau di kawasan kebun sayur. Okey, kita lihat contoh ya. Okey, kali ini kita lihat contoh kawasan kebun kecil getah. Okey, ada satu jalan untuk ke kawasan tersebut dan mereka akan tanam pokok getah dan mereka akan membina rumah. Kenapa rumahnya tak teratur? Sebab ini kawasan kebun. Setiap penduduk ada kebun masing-masing. So, owner setiap tempat ramai. Jadi, setiap tuan punya kebun akan membina rumah di tanah masing-masing. Jadi, dia tak teratur. Di mana tanah dia, di situlah dia akan bina rumah. Okey, kita lihat contoh lokasi. Okey, kalau di Malaysia ini contohnya, ini satu kawasan di Negeri Sabah. Ha kalau kita lihat tengok gambar tersebut, di belakang tu adalah Gunung Kinabalu. Ha yang puncaknya diselaputi oleh awan. Ini adalah kawasan Kundasang di Sabah. Ha di mana kawasan ini terkenal seperti kawasan Cameron Highland, mereka akan menanam aa, tanaman hawa sederhana, ha seperti sayur Strawberry, buah-buahan, bunga-bungaan dan sebagainya Dan di kawasan ini, kita lihat dia Rumah dia dibina aa, berjauhan satu sama lain dan tidak teratur Dan kita lihat polanya boleh dikatakan sebagai berselerak Okey, tengok peta topografi Macam mana yang kita nak cakap dia adalah pola pertempatan berselerak Okey, dua keratan juga. Kali ini saya ambil satu di kawasan tanah tinggi, satu lagi di kawasan ha, ada pokok getah. Okey, kita lihat yang di sebelah kiri itu dekat dengan Bukit Jung. Okey, kita lihat rumah-rumah yang ada di situ. Ha, kita lihat jarak dia tidak seragam, ada yang dekat, ada yang jauh, dan dia juga adalah berterabur, ha, berselerak. Jadi kita andaikan kalau kita lihat dalam peta macam ni, kita andaikan dia adalah kategori pola petempatan berselerak. Okey lihat yang saya bulatkan tu. Itu adalah kedudukan rumah. Ha? Tak teratur, ada yang jauh, ada yang dekat dan dia lihat kelihatan tidak seragam. Begitu situasi yang sama di peta yang kedua. Jadi pola begini kita katakan sebagai pola petempatan berselerak. Kan? terima kasih saya ucapkan. Ha? terima kasih kepada yang sudi mendengar video cikgu sampai habis. Saya ha? cikgu harap apa yang cikgu sampaikan kali ini bermanfaat untuk semua dan dapat membantu ya sedikit sebanyak anak-anak pelajar untuk menjawab peperiksaan P3. Okey, wabillahi taufik wahidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.